Oh, dah start ke belum? Dah start ke belum? Hello guys. Welcome back to my channel. Jangan lupa like, share and subscribe. So, hari ni kita nak main Homeband TV sebab kita dapat beberapa request daripada komen. Kita ditemani oleh dua tetamu istimewa ya. Kita ada Venom dan juga Izzeey di belakang tabir. Ya. Hello. Hai. Hai, YouTuber ya, Kak? Ah, bukan. Laki ya, apa kak? Ni umur berapa ni? Umur 19. Oh, 19. Kamu dari Indonesia ya? Iya, kau tahu. Ya, tahu. Saya pernah pergi sana. Indonesia belah mana ya? Pulau Jawa. Oh, saya tak tahu situ. Oh. Tahunya. Memang macam ber. Gerak luar. Tak. Kita testi je, guys. Jangan pressure. Ni semua kawan-kawan Venom ni. Hai. Hai. Kena Venom tak? Tak. Oh, kesian tu kawan-kawan Venom dia tak kena. Happy birthday, bang. Happy birthday, selamat hari jadi. Ya. Oi, Korea. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Macam nak mati. Hai. Dah bosan lah cuik negara lain lah. Okay, negara mana guys? Kita ambil Korea pula. Korea nak jumpa opa-opa kat sana. Kita cek opa. Opa! Ini bukan opa, ini orang Malaysia. Saya. Annyeonghaseyo. Hello. Hey. Cari opa tuan Luna. Ni opa ke? Mak kau hijau. Ui. Benar. Ui. Mana. Tepe kena mak kau hijau. Janganlah tutup mak kau hijau betul lah. Ah. Kau buat. Saya buat abang. Boy, baik bang. Abang buat apa tu? Main game ke? Main game. Game apa bang? Valorant. Game mana orang jenis. Ni buat apa ni? Tak buat apa saja, cari markah. Cek markah sama lah. Sama. Jumpa ke tak? Jumpa markah jantan. Jumpa kunyit. Jumpa pondan. Aku macam kenal yang depan tu. Hello? Adakah saya bakal kena santau? Hello? Jalan je nyorok! Ui! Tu kahwin. Oi! Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bambang. Ya, buat apa, brother? Tak ada apa-apa, brother. Wow, elok-elok brother cari awet baru eh. Ya. Gerak lu brother. Aku dah jumpa banyak dah. Oh, kau belum. Oh, okey. Saya pergi cari sekarang. Tak boleh ni. Dia dah jumpa banyak eh. Kita jumpa tak ada pun. Ah, dah jumpa dah. Hello. Tengah buat apa tu? Tak ada buat apa-apa. Dia main-main kening guys. Alah, diam. Main apa tu? Tak ada. Kawan ganggu tadi. Alamak, nak tanya apa eh? Asal mana ni eh? KL. Oh, KL. KL belah mana? Tanya raya. BTS. Oh, Bandar Tasik Selatan. PKP eh? Macam mana PKP? Tak best eh? Tanya raya macam mana? Raya macam mana raya? Tak best. Oh, semua tak best eh? Ni tengah buat apa ni? Kenapa member sorok-sorok tu? Malu. Alah, kesian kat dia. Ele, malu lah. Tu lah. Korang ni student ke apa eh? Belajar lagi. Belajar lagi dekat ni lah ni, asrama ni. Okay, dekat lain. Okay. Duduk mana? Saya duduk Selangor. Oh, umur berapa? 20? Rasa? 21, 20 macam tu? Dekat tu, 22.
Lagi. Awak umur berapa eh? 16. Ah, serius ah. Serius. Berapa? 16 eh? Belajar kat mana ni? Sekolah. Ya ke belajar? Ya ke 16 macam tak je. Lupa 16. Oh, 16. Oh, nama apa? Diana. Oh, betul lah. Betul lah apa orang kata. Bukan. Diana ni dia cantik seindah nama dia kan. Serius lah 16? Yeah. Aku kena tangkap polis ni sekejap lagi ni. Ni apa ni? Ha. Kawan. Maksudnya main kat mana kawan macam boleh tengok? Kawan tak tengok, dia dengar. Dia dengar saya cakap kat dia lah. Sekarang saya cakap tadi lah. Oh dia ni 16 ha. Discord ke? Main Discord ke? Main tapi baru download semalam tapi tak tahu nak main macam. Kalau tak tahu kena masuk lah saya punya server. Boleh. Kita boleh lepak sama-sama main game sama-sama. Main game tak? Tak main game. Lah kenapa boleh tak main game? Boleh borak. Sebab tak minat. Alah kena minat lah zaman muda kena main game. A few moments later. Hey kawan kau tu is. Bukan. Oh, bukan. Oh, salah orang bang. Aduh, rugi lah tadi, guys. Kita just skip. Kita baru nak ajak main Discord server. Ya, tu. Tak boleh. Kita cari lain. Jom. Cuba bayang kau tu, Iz. Hello, bang. Oi, bang. Ha, apa ni? Tak buat apa. Oh, handsome lah, abang ni. Aish, abang handsome. Tak, saya suka tak muka abang. Muka abang ni muka abang ni bersih sangat ah. Serius ah bersih. Ini bersih. Oi, bersih bang. Tengok muka saya awak. Ada macam jalan tar. Oi, boleh main congkak. Oh, boleh main congkak ada lubang kat sini. Hello. Eh. Ani abang ni. Main voice changer eh. Eh, abang buat stream bang. Eh, mana ada stream? Saja main abang je ni. Abang pandang monitor kedua tu takut ke? Saya pandai kawan saya, dia pun tengok sekali. Tengok sikit, usia sikit kau bang. Usia sikit bang. Nak tengok juga? Aduh, nak tengok lah. Dia nak tengok nampak ni. Ha, tak nampak. Ah, tak nampak. Nampak. Oh, Discord kat bang. Discord kat bang. Discord lah. Saya pun Discord kan ni. Apa dia? Saya pun Discord juga. Oh, Discord eh. Lepak server mana? Server saya. Ni main setup gaming ni. Main game tak? Main. Main game apa je tu? Saya main game. Valo. Oh, dia main Valo. Apa? Suara kalah cimang. Tu lah tu. Oh, geng-geng Valo ni eh. Rank apa ni eh? Kita-kita je, kita-kita. Rank bawah tak? Kita-kita je. Paling bawah. Jujur. Bawah. Immortal. Immortal ke? Immortal tu paling atas, jangan tipu. Bukan saya cakap. Member saya cakap. Member ada berapa tu? Macam awak seorang je kat situ. Abang tak dengar suara tu orang eh? Dengar. Ada dengar perempuan, ada lelaki. Oh, Discord lah ni. Oh. Diorang pun tengah Discord nampak. Discord family. Tunjuk monitor ke? Discord family. Tapi apa ada dua monitor. Saya ada satu je. Dia tak boleh share monitor lah. Tunjuk muka aku ke? Share monitor. Eh, tak payah tengok muka kau. Dia tak nak tengok muka kau pun. Dia nak tengok muka aku. Eh, lubang kelakar. Jap, sebelum tu nak tanya. Kenal Ohami tak? Kenal. Kenal eh? Tak lah Ohami. Siapa? Nama. Siapa? Ha. Lagi? Saya. Ada. Abang lah. Abang U-killer. Eh, saya bukan U-killer lah. Eh, jangan lah. Dia cakap gua U-killer bro. Lain. Abang siapa? Ya, abang. Syakir. Ke Syakir tu? Ke Syakir. Bukan Syakir eh. Syakir lah gila. Oh Syakir lah. Betul lah Syakir. Eh mana ada? Saya you gila. Saya kenal lah you gila bang. You gila daripada kurus sampai gemuk sekarang bang. Syakir. Betul lah. Baik saya aku. Baik. Abang dengan Wami tu? Tak. Saya seorang je malam-malam ni kan. Alah abang kan disebut. Korang pula abang ni. Jangan jadi. Saya tak boleh panggil Ahmi. Ahmi tengah stream. Saya main-main. Saya main kawan-kawan saya. Apa yang abang? Saya lupa. Sama je YouTube. Okay, mantap. Gerak tak masuk YouTube kan? Tak janji. Hi. Yes. Save Palestin. Yes. Oh, memang mengibarkan bendera Palestin.
Opa. Ingat awek lah tu, ingat awek lah tu. Aku cakap aku agak dah ingat awek kan. Tak cari awek, cari opa. Cari awak lah. Eh, kena bayar. Semua yang sebelum ni semua ingat awek. Ish, kali keluar lelaki lah. Muka macam awek eh, sedap muka abang dua. Wait lah. Dia sebab rambut dia je macam tu. Oh tu, sama lah. Ni dah sikat, kau tak rambut lebih kurang kan ni. Aduh. Saya masuk Facebook. Saya tengah abang tengah stream eh. Saya masuk Facebook eh. Tak boy. Alah, baru ingat masuk Facebook. Yelah tu. Tak. Muka-muka yang belakang tu macam tak boleh menipu. Kau duduk mana? Duduk Selangor bang, PKP bang. Tua sedih lah. Okay lah. Tua sedih kan. Eh, awak eh? Tak, cari opa. Kawan suruh cari. Cari opa. Okay, tak apa. Eh, aku cari awak ya. Okay bang, gerak dulu bang. Assalamualaikum. Is mata mana?